because they signed a contract with the developer. I think they only paid 10%. Untuk menentukan punca kegagalan cerun pembinaan sementara, temporary work site slope di tapak pembinaan projek perumahan mampu milik di Lengkok Lembah Permai Tanjung Bungah. 2. Mengenal pasti pihak yang bertanggungjawab ke atas kegagalan curun pembinaan sementara. 3. Mengemukakan show dan tindakan yang sesuai termasuk tindakan undang-undang kepada pihak yang bertanggungjawab. 4. Mengkaji proses dan prosedur kelulusan projek ini sama ada ia teratur dan mematuhi garis panduan yang ditetapkan serta show-show untuk ditambahbaikkan. 5. Menyimak semula perkara-perkara berkaitan dengan projek ini termasuk sama ada projek bangunan dibina atas tanah landai atau lereng bukit dan adakah tapak kuari adalah antara sebab utama kegagalan curun pembinaan sementara atau semata-mata suatu kemalangan di tapak pembinaan.